下去。到队里面当爷爷试试。兴许让我震聋了。八个是吧？还装？这这，你们是怎么弄的？多大？那个混蛋呢？他刚打，声音沙。还没吃过呀？他就，还不容易。我那头，阿龙他呢？这刚是人家那头呢？咋的？Anak kena isi nama tukang tat. Dia juga macam usia nombain. Zada ibu kesukaan entah mana kena yang cat. Macat kosa, khabar uslusa. Ancata dia kuul karta pocho sara karat leni. Cata mana masih tinggal macam ni entah. Senyum balik cuan entah. Jodoh jorangan sakit tak? Ibu suruh tiang terdahulu jual sista mana malik tu? Zaman tu kat, kau tak taruh sekolah ikhlas tu esok malam. Senyuman tak encer nata.